Ha, ini bab hmm, yang ke-28 apabila bertemu dua khitan <coughs> apabila bertemu dua khitan Imam Bukhari dengan sanadnya meriwayatkan daripada Abi Hurairah daripada Nabi SAW alaihi wasallam beliau bersabda apabila seseorang berada di antara apabila seseorang berada di antara empat cabang orang perempuan. <coughs> daripada Abi Hurairah, boleh. Ha ni nenda. Daripada Abi Hurairah Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda Apabila seseorang berada di antara empat cabang Orang perempuan Kemudian dia mengerjakannya Yang ini menyetubuhinya Maka wajiblah mandi Amar bin Marzuq menjadi mutabi' kepadanya Yang ini Hisham dalam meriwayatkan hadis yang sama Yang ini dengan hadis di atas dari segi lafaz dan maknanya Daripada syu'bah, daripada kata Musa berkata Aban meriwayatkan kepada kami Katanya Qatadah meriwayatkan kepada kami Katanya Al-Hasan meriwayatkan kepada kami hadis yang sama Ia lafaz dan maknanya Bab 29 Membasuh apa-apa yang mengenai seseorang Daripada faraj perempuan Dengan sanatnya Imam Bukhari meriwayatkan Uh, daripada meriwayatkan daripada Atha' bin Yasar beliau meriwayatkan bahawa Zaid bin Khalid al-Juhani memberitahu memberitahunya bahawa dia bertanya Uthman bin Affan katanya bagaimana jika seseorang menyetubuhi isterinya tetapi air maninya tidak keluar Uthman menjawab hendaklah dia berwudu seperti wuduknya untuk bersembahyang Dan membasuh zakarnya Yang ini sahaja <tuh> Uthman berkata Saya telah mendengar Jawapan seperti ini daripada Rasulullah SAW Saya juga Yang kata perawi telah bertanya Ali Az-Zubair bin Al-Awam Talha bin Ubaidillah Dan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhum yang ditentang masalah ini Mereka menyuruh melakukan begitu juga <coughs> Yahya berkata Abu Salamah meriwayatkan kepadaku Bahawa Urwah bin Az-Zubair Meriwayatkan kepadanya bahawa Abu Ayyub Memberitahunya sesungguhnya dia telah mendengar begitu Daripada Rasulullah SAW Dengan syaratnya Imam Bukhari meriwayatkan Daripada Hmm. Hisham bin Urwah katanya Ayahku telah meriwatkan kepadaku Katanya Abu Ayyub meriwatkan kepada saya Katanya Ubay bin Ka'ab Meriwatkan kepada saya Bahawa dia pernah bertanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Begini Wahai Rasulullah Kalau seseorang menyutubuhi istrinya Tetapi air maninya tidak keluar Yang ini bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda dia hanya perlu membasuh bahagian anggotanya Yang ini kemaluannya Yang telah mengenai faraj isterinya Kemudian setelah berwudu Bolehlah dia bersembahyang Abu Abdullah Yang ini Imam Bukhari Rahimahullah Berkata Mandi adalah langkah yang lebih cermat Yang terakhir itu kami sebutkan tidak kerana lain Melainkan kerana adanya ikhtilaf Yang diperbezaan pendapat Di kalangan mereka hmm. nah, Itulah dua bab yang kita baca saat ini <coughs> Bab yang pertama mengandungi uh, Satu sahaja hadis Dan yang kedua itu uh, Dua, uh, dua. Hmm, Kita tengok semula bab apabila bertemu dua khitan. Apakah yang dimaksudkan dengan bertemu dua khitan itu? <tuh> Kita tengok dulu nota 219 tu. Apa yang dimaksudkan dengan bertemu dua khitan di sini ialah apabila berlaku persetubuhan antara lelaki dan perempuan. Atau dengan kata lain Apabila kemaluan lelaki Kadar hasyafah Telah masuk ke dalam kemaluan perempuan Berdasarkan ijma' ulama Ia sama sekali tidak berarti Bahawa apabila semata-mata bahagian khitan Daripada kemaluan lelaki Bertemu dengan bahagian khitan pada kemaluan perempuan bukan begitu. Ijmuk tu kata bukan begitu maksudnya. Tapi maksudnya hospa datas tadi. Dengan mengadakan bab ini Imam Bukhari bertujuan menyatakan perbezaan pendapat ulama tentang persetubuhan tanpa keluar air mani. Itu tujuannya. Adakah ia mewajibkan mandi janabah atau tidak? Jumhur ulama dari kalangan sahabat, tabiin dan tab tabi'it tabi'in berpendapat ia mewajibkan mandi janabah berdasarkan hadis Abu Hurairah di dalam bab ini juga hadis Aisyah dan lain-lain sahabat Nabi radhiyallahu anhu bagi mereka hadis-hadis yang menyatakan tidak perlu mandi itu yang hadis dalam bab yang kedua lah hak hmm, saat ni, hak kita baca saat ni um, Hadis-hadis yang menyatakan tidak perlu mandi itu adalah hadis yang telah dimansuhkan. Adapun hadis-hadis seperti innamal ma minal ma mandi janabah hanya perlu apabila keluar air mani bagi mereka sama ada dikatakan ia telah dimansuh atau ia dipakai untuk orang yang beriktilam sahaja. Dengan arti Seseorang yang berihtilam yang ini bermimpi bersetubuh, baru diwajibkan mandi janabah jika air maninya terkeluar. Tanpa keluar air mani, mandi tidak diwajibkan. Tanpa keluar air mani, mandi tidak diwajibkan. Hmm. Nota bab yang kedua pula cuba kita tengok. Hmm. Yang ni bab membasuh apa-apa yang mengenai seseorang daripada faraj perempuan. <coughs> bab ini mempunyai pertalian yang rapat dengan bab sebelumnya. Kalau di dalam bab sebelum ini Imam Bukhari mengemukakan hujah bagi golongan yang berpendapat persetubuhan tanpa keluar air mani tetap mewajibkan mandi, maka di dalam bab ini pula beliau mengemukakan alasan golongan kedua yang berpendapat tidak mewajibkan mandi. <coughs> Tajuk yang dibuat Bukhari serta hadis-hadis di bawah di bawahnya jelas menunjukkan pegangan golongan kedua. Melalui hadis-hadis dalam bab ini dapat diketahui siapakah tokoh-tokoh di, di kalangan sahabat yang berpendapat persetubuhan tanpa keluar air mani tidak mewajibkan mandi. Di kalangan ulama mujtahidin selain Bukhari, Daud Zahiri, Atha, Amash, Qadi dan Abu Salamah bin Abdurrahman juga antara yang tersenarai sebagai tokoh-tokoh dari golongan kedua. Al-Imam Badruddin Aini salah seorang pensyarah kitab Bukhari ini yang masyhur di dalam Umdatul Qari syarah syarahnya membantah pendapat orang-orang yang berkata telah berlaku ijma' di zaman sahabat dan juga tabiin bahawa persetubuhan walaupun tidak mengeluarkan air mani tetap mewajibkan mandi janabah. Dia bantah tu. Hmm. Hmm. Ha. Itu dia. Hmm. Ha. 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 Ha.